Welcome back channel. Apa nak kau makan apa macam susu anu? Apa aku ada ni cherry orang kandit cera. Ada ni na 1 kilo tomato beri cera. Pina aku beetroot, small kashmir cera. Pina aku inji, beri kunyit biji cera. Pina bel tulili na alam beri cera. Pina aku pina ayam cera. Pina aku kashmiri malu kana ini beri cera. Pina aku panisara, up. Pina aku dengan ni dah orang kandit cera. Okay friends, I want to put it in the pan. I want to put it in the pan. Okay, let's put it in the pan. Okay, let's put it in the pan. Nakuri, apa yang kita injil bel tulis yang kita, nahl injil bel tulis yang kita ini, mesti orang kita lakukan. Tapi kita nak lakukan. Nampak tak? Nampak tak? Ini full poti kita. Pintu tunggu di korang mana? Harus di korang. Okay friends, aku pilih pan cumi ti, mood yang korang. Pan cumi. Apa yang itu orang mana cumi ti yang jadi orang kita kongsi dia? Okay friends. Kami kita orang panji dua cerita kita orang muka. Ini orang kita cash meeting orang tu. Ayam apa ni nak kira kamu kan? Nak kira ni teaspoon mana orang tu? Cash meeting. Betul betul. Bisa ikut mangkal tikus. Ini aku ini 4 spoon, 4 tablespoon aku ini untuk tempe. Kalau ini full kot tikulka. Ini mangkal tikulka. Panjang sahaja untuk tempe. Okay friends, I'm giving you a full long quick here. Little! A pinch of pump here to look up. I'm going to run down for now. Okay friends, apa deh nama la sauce deh pagadi setai mana tu? Nama kita ni sauce ni mixture, nallo orang cuud cuud ariketan, nallo orang tanatte ketan. Nama annette matra nama kita mixi lete adikyau. Alangda arum cuud orde, iding ena mixi lete adikyam barilla. Okay friends, apa nama kita ni? Ini cuud aram. Okay friends, apa deh nallo orang cuud ariketan. Nama kita ni deh adicirikam. Okay apa nama kita adicirikam. Okay friends, ini apa nallo orang adinnya kita tende sambo, nallo orang nallo paste itu nama kita adinnya kita tende. Ini nama kita ini adicirikan, apa nama kita adikya. Okay friends, nama kita ini adikya. Apa ini adikya mana duiting beri dulu. Nallo orang itu nallo orang adicirikan. Okay friends, apa deh nama kita adicide. Sambal kita itu ada. Ini deh di luar lata kalla kuri orang. Apa nama kita deh mati itu? Ini, ini kurkidka. Ini artis stepe deh ini sambal ini kurkidka orang. Kita nak kurkidka. Okay friends, sambal kini deh kurka. Okay, apa nama kita ini nallo orang kurkidka. Kami jadi anjir 10 minit orang ni na kurkia madi. Apa tu nala sos nala, ni kalau consistency nala consistency ni kita.
കടയിലൊക്കെ കിട്ടുന്ന ആ തിക്നെസ്സിൽ നല്ലോണം കിട്ടും. ഓക്കെ ഫ്രണ്ട്സ്, നല്ല അടിപൊളി ടേസ്റ്റി ആ സോസ് നമ്മൾ റെഡി ആയിരിക്കുന്നുണ്ട്. അപ്പോൾ വീഡിയോ ട്രൈ ചെയ്യണം. ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ ഡിസ്ലൈക്ക് ചെയ്യാം. അപ്പോൾ തൊട്ട് കാണാൻ ബെൽ ബട്ടൺ നോക്കിയാൽ ഞാൻ ഫാൻ നോട്ടിഫിക്കേഷൻ വരും. പിന്നെ ഷെയർ, ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ കമൻറ്റ് ചെയ്യാം, ഷെയർ ചെയ്യാം, സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാം. അപ്പോൾ നല്ല വീഡിയോ വരെ. ബൈ ബൈ.